Ya dah. Labuan berdiri, labuan bercakap ini. Tidak, terima kasih. Yang berhormat Tuan Nik Muhammad Abdul bin Nik Abdul Aziz Pasir Mas. Terima kasih Yang Dipertua, soalan saya nombor 2. Sila. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Tan Sri Pertua, terdapat dua pertanyaan yang berhubung kait dengan penilaian kemahiran berfikir aras tinggi kebat di sekolah. Sehubungan dengan itu, izinkan saya menjawab secara serentak kedua-dua pertanyaan yang seperti berikut. Yang Berhormat Pasir Mas 8 November 2017 hari ini dan Yang Berhormat Temerloh 22 November 2017 hari ini, Tan Sri. Terima kasih Tan Sri. Tan Sri Ketua, Yang Berhormat Pasir Mas, terima kasih atas soalan. Soalan Yang Berhormat Pasir Mas pun soalan kebat juga. Penerapan kebat dalam pendidikan menggunakan pendekatan yang menyeluruh dan sistematik yang merangkumi 7 elemen kebat, iaitu kurikulum, pedagogi, pentaksiran, co-curriculum, sokongan komuniti dan swasta, sumber dan bina upaya. Kesemua elemen ini adalah untuk membudayakan kemahiran berfikir aras tinggi dalam kalangan guru dan juga murid. Kebat diterapkan dalam kurikulum persekolahan supaya murid tidak hanya menghafal tetapi dapat menggunakan akal fikiran yang tinggi dengan menguasai kemahiran. Menilai, mengaplikasi, menganalisis dan mencipta. Sebanyak 282 sekolah daripada 141 daerah, satu sekolah rendah, satu sekolah menengah bagi setiap daerah telah melalui pemeriksaan penarafan amalan terbaik kebat di sekolah melalui jemaah nazir dan jaminan kualiti. Melalui pemeriksaan penarafan, 113 sekolah ataupun 40.07% sekolah berada dalam tahap baik dan cemerlang dan 169 sekolah ataupun 59.93% sekolah berada di bawah tahap baik dan cemerlang, dan sekolah-sekolah ini sedang dibimbing oleh SIP Plus dan SISC Plus. Untuk makluman Ahli Dewan Yang Mulia, keputusan dan prestasi ujian penilaian sekolah rendah UPSR 2016 tidak boleh dibandingkan dengan keputusan UPSR bagi tahun-tahun sebelumnya. Format dan instrumen yang digunakan adalah berdasarkan kepada kurikulum standard sekolah rendah KSSR. Prestasi keputusan UPSR 2016 tidak boleh dinyatakan sama ada meningkat atau menurun. Penilaian pelaksanaan kebat dalam pentaksiran hanya dapat dilaksanakan sebaik sahaja analisis keputusan UPSR tahun 2017 diperoleh dengan membandingkan pencapaian calon berdasarkan pertimbangan terhadap kualiti, ketekalan, ketepatan dan keadilan. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Sila, Pasir Mas. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua dan terima kasih Menteri kerana jawapan yang telah diberikan. Kita sebenarnya amat mengalu-alukan pelaksanaan kebat. Kemahiran berfikir aras tinggi yang kita tahu dibentuk melalui Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 yang lepas. Dan kita memahami hasrat plan pembangunan ini khususnya kebat ke dalam sistem pendidikan negara bagi melahirkan tenaga kerja berkemahiran tinggi pada masa hadapan melalui pemikiran kritis, kritikal, kompleks dan bentuk penyelesaian masalah berbanding sekadar membaca, menulis dan menghafal. Namun seperti yang Menteri sebut tadi, walaupun keputusan UPSR tahun lepas tidak boleh diambil kira kerana beberapa perubahan dilakukan, tetapi ada sesuatu yang perlu diperhalusi oleh pihak kerajaan. Saya ingin memohon penjelasan berkenaan dengan isu kebanyakan murid yang lemah, yang masih lagi belum dapat menanggapi kefahaman asas membaca, menulis dan mengira.
bagaimanakah mereka boleh catch up dengan sistem kebat ini? Tidakkah sebaliknya mereka semakin terpinggir dengan sistem pendidikan hari ini? Dan melalui pengalaman beberapa tahun kita laksanakan kebat ini, apakah latihan tambahan yang diterapkan kepada para guru termasuk juga dalam aspek pembelajaran dan pengajaran PNP, kerana ia satu tugas yang bagi saya amat berat bagi guru untuk melaksanakan plan ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Pak Mas. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Yang Berhormat, dua soalan yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat. Satu, bagaimana kita nak membantu pelajar-pelajar yang lemah dalam aspek penulisan dan juga pengiraan. Dan yang kedua ialah bagaimana kita dapat membantu guru. Yang Berhormat, Alih-alih Yang Berhormat Yang Dihormati, untuk pelajar-pelajar dari aspek penulisan dan pengiraan, kita telah memulakan, malah dalam pelan pembangunan pendidikan sendiri, dalam fasa pertama 2013 hingga 2015, di antara KPI kita ialah Linus untuk pelajar-pelajar sekolah rendah. Dan kita, saya berasa amat gembira untuk memaklumkan kepada Yang Berhormat dan ahli-ahli Dewan bahawa pencapaian kita dalam fasa pertama pelan pembangunan pendidikan Malaysia agak memberangsangkan, secara khususnya untuk aspek Linus, pembelajaran dan pengiraan anak-anak murid kita. Dan daripada fasa yang kedua pula, awal-awal lagi kita telah mencapai KPI yang ditentukan untuk pelajar-pelajar di sekolah rendah. Ini bagi kita memberangsangkan kerana pelajar-pelajar inilah yang akan seterusnya melalui sistem pendidikan kita yang akan memberi penekanan kepada kebat. Soalan yang kedua Yang Berhormat ialah mengenai persiapan guru. Dalam 282 sekolah yang saya katakan sebentar tadi, guru-guru memainkan peranan yang penting. Dan apabila saya maklumkan tadi, hampir 40% sekolah ini telah mencapai, 60% sekolah ini masih ada masalah. Dan masalahnya ialah penerimaan guru-guru, pemahaman guru-guru. Dan proses ini sedang berlangsung sekarang. Guru-guru sedang dilatih. Bukan saja melalui Kementerian Pendidikan Malaysia, malah melalui trainer-trainer. Guru-guru yang telah dilatih, guru-guru yang memahami, menghafal dan juga dapat memahami budaya kebat ini dipakai guna oleh Kementerian Pendidikan menjadi duta kita untuk memaklumkan kepada guru-guru yang lain bagaimana ia dapat diaplikasikan. Yang kedua, Rumah, guru-guru masa depan. Contoh, guru-guru yang masuk ke IPGM mulai tahun 2013, semua guru-guru yang masuk dalam IPGM ini akan diterapkan dengan budaya kebat. Maksudnya, guru-guru yang akan mendapat ijazah, yang akan mula berkhidmat 2018, semua guru-guru ini ialah kebat trained teacher. Maksud tak ada masalah lagi. Tapi apa yang kita amalkan sekarang ialah membantu guru-guru. Banyak kaedah-kaedah kita telah laksanakan. Contoh seperti buku ini, elemen kebat dalam pentaksiran ini telah pun diedarkan kepada sekolah-sekolah, dan guru-guru juga boleh memuat turunkan ini dalam laman sesawang Kementerian Pendidikan Malaysia. Kementerian Pendidikan Malaysia telah mengujurkan semua cara-cara yang terbaik yang ada dalam Kementerian Pendidikan Malaysia untuk membantu guru-guru ini dalam aspek kebat. Terima kasih, Yang Dipertua. Terima kasih, Yang Berhormat. Pendam. Terima kasih.